Hasil daripada rescue semalam, kita berjaya menemui 5 mangsa. Dan 5 mangsa ini kita telah pun rujuk ke hospital Kuala Kubu Baru untuk bedah siasat. Hasil daripada bedah siasat yang telah dijalankan, kita dapati COD ataupun cause of death adalah disebabkan oleh drowning. Drowning. Dan di mana 5-5 mangsa ini telah pun diserahkan kepada pihak keluarga. Dia lagi dia tengah buat. Oh ya. Ah, macam tu.